Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Khair Israf dari kelas 3 Harapan. Video ini adalah berkenaan dengan aktiviti 4.2 mineral semula jadi dan kegunaannya dalam kehidupan seharian. Apakah yang akan kita bincangkan? Dalam video ini, saya akan menerangkan beberapa contoh mineral semula jadi, sifat fizik atau sifat kimianya dan kegunaannya dalam kehidupan seharian. Sebelum itu, mari kita mengenali maksud mineral. Mineral ialah unsur atau sebatian pepejal yang wujud secara semula jadi dengan struktur hablo dan komposisi kimia yang tertentu. Mineral yang pertama ialah asbestos. Sifat fizik ia adalah takat lubang yang tinggi dan juga kekejaksian haba yang lemah. Kegunaan ia dalam kehidupan seharian ialah membuat pakaian kalis api ahli bomba. Seterusnya ialah silikon dioksida. Sifat fizik bagi mineral ini ialah mempunyai takat lebur yang tinggi dan juga lengai terhadap bahan kimia. Kegunaan silikon dioksida ialah membuat kaca seperti rajah magma. Sekarang, mari kita bincang berkenaan kalsium karbonat. Sifat kimianya ialah bersifat alkali. Kegunaan kalsium karbonat ialah menghasilkan ubat antasid bagi merawat gastrik. Bagi kalsium oksida, sifat kimianya juga bersifat alkali. Kegunaannya dalam kehidupan seharian ialah menetralkan tanah yang berasid. Emas pula, sifat fiziknya ialah mudah ditempa dan juga molor. Kegunaan emas ialah membuat barang kemas seperti di dalam gambar, terdapat cincin, anting-anting dan juga rantai. Mineral yang terakhir ialah kaolin, aluminium silikat. Sifat fiziknya ialah keras dan lengai terhadap asid. Kegunaannya ialah digunakan untuk korona atau pengkram gigi. Berikut adalah maklumat berkenaan mineral-mineral yang telah saya terangkan tadi dalam bentuk jadual. Sekian, terima kasih. Saya berharap video ini dapat memberikan manfaat kepada anda semua.